Okey, sekarang saya bersama Syakir Ali. Jadi Syakir setelah 2 bulan bercuti akibat daripada kecederaan, jadi malam ini persembahan kali pertama untuk perlawanan persahabatan menentang JDT. Jadi komen Syakir Ali untuk performance malam ni? Baik, performance untuk malam ni bagi saya tak puas hati lagi lah, sebab saya 2 bulan saya rehat, so nak dapat game fitness tu bukan senang. So saya harap coach akan bagi peluang saya main-main lagi untuk dapatkan fitness game, lagipun dengan bulan puasa lagi, so tak dapat nak buat fitness lebih sebab apa puasa kan. So saya harap dah friendly kena buat banyak lah, sebab nak bagi budak-budak semua dapat fitness game balik kan. So saya harap coach akan bagi peluang lagi untuk pemain untuk dapatkan fitness game lah. Jadi dalam masa sebulan Piala Malaysia pun akan bermula. Adakah anda sudah bersedia untuk menempuh hari-hari yang mendatang? Piala Malaysia pun dah nak dekat dah lepas saya. So saya harap benda ni tak akan berulang lagi insya-Allah. So saya harap semua orang dah ready lah.